Zizi. Dengar muka dia nak nyanyi apa. Dekat L lah, dekat L, dekat L, dekat L. L back eh. Dia nak, dia nak pergi Koko. Koko tu. Nampak sangat spy. Koko depan lah. Ni. Oh! Nice. Fuh, 6-1 bye. So pro. Lagi 6-1 jadi 6-6-6. 6-2. Lagi. Tak masuk ni. Okay, I pergi tempat lain lah. Okay lah. I pergi car apa ni. Pergi tempat lain. Jangan sepikit orang nak pergi dekat dengan area tanah tu baru sepikit. Kali tu kat bawah tadi sepikit. Mungkin dah swing lah tapi tak mati. Tak berat tu dah tembak. Tak mati kat. Pulak belakang tu tak pulak. Diam gila. Benar bodoh. Tada, tada pala, tada pala. Takut, takut, takut aku. Pada aku. Ini tak tada pala dia. Siapa punya point? Tak tahu. Ini sikit. I pergi car. Ini kau ni. Tak apa, tak ada orang kat car. Suppression fire ahead. Lambat gila you ni. Tunggu. Jangan, jangan, jangan bunuh eh. Eh, kat meeting. Dekat ni lagi. Got half eye. Oh, no. Atas, bawah, kiri, kanan, depan, belakang kan. Ui, berani ya. Ramai. Tak, eh, bunuh you. Berani ya. Oh iya. Kembal lah. Keluar mid lah. Ramai. Ultra kill. Pakai A. Kikis, jarak A, jarak A. Belakang A, belakang A, dia pergi belakang A. Patu kat Didi. Mission accomplished. Alik pulak. Every car. I pergi Didi. Dekat mana? I kat Hush. Elak lag. Sekejap lagi. Mission accomplished.
Rock and load. Fire in the hole. L. Daniel. House. You got it. House. You got house. Ay, ay, ay. Oh yeah. Ada belah, ada belah. You got it. Belah. You left there. I go. You got it. House lagi. A bomb has been planted. Satu kat tank. DD pun dia. DD. T dia. T. A belakang lah. Tempat A. I meeting lah. Dua. Belakang A. Eh, lah kat A. Sambat. Bom kat A. Haa. Tak pergi tahu. I pergi B. Tak lah. Ini kan ni? Pas ni kat kau. Dia pergi koko, dia pergi dekat kau. Ultra kill. Tolonglah ai. Kena. Tolong apa? Masuk tinggi. Tak nak. Dah buat tujuh dah nak ambil lagi. Ya Allah. Oi. Siapa lega? Dah. Malah point tu kecil je masuklah team sini. Tolong ai. Anak nanti you MVP. Anak nanti online MVP lah. I nak naik GM. Lepas saya isi GM kan? Kan? Lambat gila. Betul lah Pak Man nak main. Pak Man main sebab nak naik GM kan? Yelah betul lah. Kau tu lambat lagi. GM. Lepas dia? Mission accomplished. Macam tak ada bom masa lah. Lepas AC tak function. Betul pun. Lemah ada sikit. Toko lah, dua. Eh, jumpa team sada pula. L. Market. Market kanan. Mati. Ayam. Ayam. Tengok asat. Yup. Okay. Aku lomit lah. Aku lomit alah. Eh, belakang you. Jangan berani, jangan berani. Okay. I sepatutnya bunuh je lagi. Gila. I pun boleh bunuh you. Tak bunuh kan. Tak ada lah. I tengok I seorang. Awesome. Ni kat koko. Kat Celau. Pergi tank. Pergi koko lah. Pergi yang mana. Alah bangang. Casun. Pedih gila dia pakai. Budak ni pakai tak tu. Pedih. Dekat dah. Dekat A. Dekat A. Cik, ha? I nampak. I nampak. Mana? House. House I.
Dala eh. Ano lang Didi. Mission accomplished. Dibid dia. Lagu na diyan ma. Tengah, step ay. Aw. Suka ay dah tekan ni, dah jaga ni. Entah tu. Eh, asap dia saya nak order dua ke? Satu lah. Ku tak turun di sini. Kau tengok ah. Tengok. Nak. Nak lagi? Haa. Haa? Haa. Sekejap. Eh, ni kali lah. Oh, duduk buat apa? Asuka dia marah. Kenapa? Dia kata 14 di main gila lah cibai. Apa? Apa keluar masuk, keluar masuk. Siapa nama dia? Aska. Dia pun begini ke? Ayam lah, 16-12 pun. Dah entah. Dia kat mana you? Market. Dia kat tunduk pun. Smiley bang. Jangan nak whisper gila. Tapuk je. Apa tu? Dah tengok ah. Dah. Nak lagi? Nak. Nak. Banggang. Pecah. FG tank eh? Takut lah. Wow. Massive kill. Awesome. Awesome. Kat ni. Kat ni. E. Ha. E. Risha ni pedih lah. Entah. Dia sibuk pedih lah. Pedih sampai hilang. Pedih. Dia kat ni. I kat mid. I ikut T. Headshot. Aku tahu kan. Uyuh, mabuk ke? Dia set ni? Tu ramah eh, belakang. Uyuh, menang pula. Tengok lagi. Pukul 2 lah. Tak nak. Pukul 2 lah. 1.5. Awal lah. Awal lah. Lapar. Lapar apa? Diam gila. Saya pergi tank lah. Mati you mati. Oh oh. Dia letak kemo lah pula. Kat ni? Kat
house you. The meeting. Meet house you meeting. Meeting ni kat macam mana? Di kat tengah-tengah. Apa? House you kat bawah. Satu kat satu ni dekat tengah. House satu, house satu. Ultra kill. Satu tengah. Alah. Dia ni kat mana tu? L. A bomb has been planted. Nak lagi tak? Nak. Banyak dia je. Puyo. Ni si Kogi. Kelamin Double kill. Excellent. Ultra kill. Last shot. A bomb has been planted. Grand kill. Last shot. Massive kill. Mana you? Hello. Yeezy ni duduk buat apa bangang? Kembali tak dam bom. Kene. Double kill. Awesome. Ultra kill. Awesome. Ya Allah. Awesome. Terkejut ai gila. Bagi nak IQ dorang dulu. Kanan. Top. L. Satu kat house. Eh, house. Dia turun. Dia terjun. Okay, eh, last. Awesome. Macam ni, sesi main tau. Tau. Amor.